Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita di kali ini bersama saya Puan Diela di sini. Okey, kali ini saya nak tunjukkan bagaimana cara nak mengait bunga seperti begini Okey, seperti biasa. Seperti biasa, bahan yang diperlukan adalah benang, jarum kait serta gunting, dan satu lagi dawai untuk batang Okay, untuk jarum kaitnya pula saya menggunakan jarum yang bersaiz 2.5 mm. Untuk benangnya pula kali ini saya gunakan benang yang berwarna putih, kuning, hijau muda dan hijau tua. Seperti biasa, kita mulakan dulu dengan bahagian bunga di tengahnya, iaitu warna kuning. Kita buat magic ring terlebih dahulu Kemudian kita buat chain 1. Kemudian kita buat single crochet sebanyak 6 1 2 3 4 5 6 Kemudian kita tarikkan benang dulu supaya dia kemas. Seterusnya kita slip stitchkan di chain yang awal tadi. Kemudian kita buat 2 single crochet di setiap satu lubang. Okey, 1 2. Okey, lubang seterusnya 2 single crochet 1 2, jadi 12 single crochet 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Okey, seterusnya kita slip stitch di chain yang awal tadi. Okey. Kemudian seterusnya kita tukarkan kepada benang yang berwarna putih pula Okey, seperti biasa kita ikat dulu benang. Kemudian kita slip stitchkan dulu. Seterusnya kita buat 5 chain. 1 2 3 4 5. Kemudian kita buat multiple crochet sebanyak 3 Jadi 1 2 3 multiple. Kita belitkan kepada 3 2. Kemudian kita tambah 2 chain, kemudian kita begini. Kemudian teruskan lagi buat multiple crochet. 1 2 3 4. Kemudian kita buat 5 chain.
1, 2, 3, 4, 5. Terus kita slip stitch di lubang seterusnya. Gini Teruskan lagi dengan 5 chain. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian kita buat multiple crochet di lubang seterusnya. Sebanyak 3 Okey. Kemudian tambah 2 chain. Kemudian kita single crochet di sini. Okey. Buat lagi multiple crochet. 3, 4. Kemudian chain 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian slip stitchkan di lubang seterusnya. Okey, kita buat lagi chain. 1, 2, 3, 4, 5. Seperti sebelumnya, kita buat multiple crochet sebanyak 3. Kemudian chain lagi 5. Kemudian kita slip stitchkan atau single crochet di lubang seterusnya. Kita buat sehingga habis satu keliling Okey, bila kita dah habis satu keliling, kita terus slip stitchkan di sini Kemudian kita terus matikan benang, kita potong di sini. Kemudian dah jadi bunga. Dan kita sorokkan benang ke belakang. Okey, begini kejadiannya. Okey. Seterusnya kita buat bahagian belakang ni pula untuk tampuk bunga bahagian belakang. Seperti biasa kita buatkan seperti yang di bahagian tengahnya dulu. Okey, untuk tampuk belakangnya kita buat magic ring terlebih dahulu. Kemudian kita slip stitchkan. Kemudian kita buat single crochet sebanyak 6 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kemudian kita tarik benang supaya dia kemas. Kemudian kita slip stitchkan di chain yang awal tadi. Seterusnya kita buat 2 single crochet di dalam satu lubang. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okey, kemudian kita slip stitch di chain yang awal tadi. Okey. Terusnya kita potongkan benang di sini. Okey, begini Ini kita kedepankan seperti begini. Kemudian ini batang ni kita lipatkan, kemudian kita masukkan di sini. Begini. Seterusnya
Lupa saya nak bagi tahu tadi, kita gunakan gam tembak supaya dia dekat kemas. Okey, kita gunakan gam tembak. Kita letakkan gam di sini. Kemudian kita potongkan benang di bawah ni kan. Kemudian kita dekatkan begini. Okey, biar sama tengahnya. Okey, begini je. Okey, seterusnya saya gunakan benang yang berwarna hijau muda ni. Okey, kita belit-belitkan. Sebelum tu letak gam dulu Okey, kita belit-belitkan, kemudian sambil tu kita letak gam supaya dia tidak terkeluar nanti. Oh, insya-Allah. Okey, kita belit-belitkan. Supaya dia jadi seperti batang Okey. Okey, sambil-sambil tu kita letakkan gam supaya dia tak keluar. Okey. Gini Okey, kita potongkan. Seterusnya okey. Dah siap ni. Okey, dah siap. Okey, hanya setakat ini dahulu untuk kali ini. Semoga anda dapat fahami apa yang saya sharekan di video kali ini. Jangan lupa di like, share, komen serta subscribe. Selamat mengait.